Assalamualaikum semua. Hari ni Cabi nak tunjukkan cara buat cucu bulat manis dengan menggunakan teknik yang betul. Okey, mula-mula Cabi guna dalam 2 cawan tepung gandum dan masukkan dalam 4 sudu besar gula pasir. Saiz gula pasir ni dalam saiz biasa je, bukan secara yang membukit tu ya. Okey, masukkan sedikit garam. Dan kita akan gaulkan bahan-bahan ni sampai sebati dulu. Kemudian kita masukkan sedikit demi sedikit air panas. Air panas ni air yang betul-betul baru mendidih ya, yang menggelegak tu. Kita menggunakan teknik air panas ni supaya kita nak dapatkan cucu kita tu rangup kat bahagian luar dan lembut bahagian dalam. Kita tak menggunakan serbuk penaik maupun telur ya. Kita guna air panas saja. Tapi dengan menggunakan teknik yang betul, insya-Allah kita akan dapat cucu tu memang rangup lah. Orang kata kalau makan waktu panas memang sedap. Okey, kawan-kawan tengok cara Cabi buat ya. Kita masukkan air panas tu sikit-sikit. Kemudian kita tekan-tekankan dia. Bila tepung tu bergaul ataupun bercampur dengan air panas tu, dia agak macam susah sikit kita nak buat. Kalau nak menggunakan tangan memang tak boleh sebab air tu panas. Jadi kita kena buat dengan sabar. Kita tekan-tekan macam tu ya. Kita masukkan sedikit, kita tekan. Kita masukkan sedikit, kita tekan. Dan kita bolak-bolak balikkan tepung tu macam tu. Kita macam nak membentuk dough lah, macam kita nak buat roti ke kan. Macam tu lah, tetapi kita kena guna sudu ataupun senduk. Okey, sukatan tepung ni Cabi dapat dalam 25 biji macam tu lah ya cucu kita. Tapi kalau kawan-kawan nak buat banyak, lebihkanlah tepung tu. Kita kaut balikkan dia macam ni dan kemudian kita tekan-tekan supaya tepung tu dia macam sebati tau dengan air panas tu. Bahan nak buat cucu ni pun mudah saja kan. Semua boleh buat. Semua Cabi rasa kat rumah semua orang ada. Tapi teknik tu yang penting. Supaya kita nak cucu kita tu bila kita masak dia jadi elok dan dia lembut elok kat dalam. Tapi yang best ni dia rangup lah. Kalau kita makan waktu panas memang sedap. Kita rasa macam crunchy gitu. Okey. Dan kita masukkan air panas sikit tadi kan. Dan kita tekan-tekan dia macam ni. Nampak tak? Dia macam dough. Kita nak buat dough lah. Macam tu. Ni kira ni dah, kalau tengok keadaan ni kira dah macam boleh lah ya. Cuma kita nak dia sebati je. Okey, tekan dia. Bila dia kena air panas ni, dough tu agak liat sikit. Jadi sabarlah ya. Okey, nampak pun dah semakin okey dan semakin elok. Okeylah ni. Cabi tak skip ni cara teknik nak buat cucu ni. Ni kawan-kawan boleh tengok. Alright, ni nampak dah okey dah. Kalau macam ni keadaan dia, jadi kita akan bagi dough kita sejuk dulu sebelum kita nak gelentir dia. Okey, apabila dough tu dah sejuk, agak-agak dia taklah sejuk sangat macam suam-suam kuku tu kan. Okey, kita nak membulatkan dia, kita kena basahkan tangan. Sebab kita tak nak nanti dough tu lekat kat tangan. Dan kita nak memudahkan untuk kita membulatkan dough tu. Ambil sedikit, ikutlah saiz apa yang kita nak buat kan. Bersama ni ikutlah terpulang. Dan kita bulat-bulatkan dia. Okey. Buatlah sampai dough tu selesai. Okey, apabila semua kita dah buat habis dan kita rehatkan 30 minit ke 1 jam ya. Okey, bila time nak menggoreng ni, pastikan minyak tu betul-betul panas. Dan kita ambil sudu tu, kita masukkan sedikit minyak panas tu.
Dan kita ambil cucur dia macam tu lah. Tujuan dia tak nak bagi dia melekat ni. Bila time nak menggoreng ni pun teknik kena betul juga. Kita kena sentiasa gaul dekat dalam kuali tu supaya dia nak membentuk bulat tu dengan baik, dengan cantik. Goreng sehingga keperangan macam ni. Ni kira dah boleh lah ni. Dah siap lah ni. Jadi kita boleh padamkan api, boleh angkat dan siap untuk dihidangkan. Alhamdulillah, dah pun siap. Selamat mencuba.